Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nawawi Muhammad, penulis kecil dari Tengen. Dan di hadapan saya ini beberapa buah buku karya saya yang sebagian besar ialah kumpulan sajak. Yang pertama, saya ingin merakamkan berbanyak terima kasih kepada pihak Dewan Bahasa dan Pustaka kerana sehingga ini telah memberikan beberapa kumpulan sajak saya, antaranya ialah sajak kanak-kanak, iaitu Cantik Wajah Kakak, Ayam Berkukuk, dan beberapa lagi. Ayam Berkukuk merupakan sebuah kumpulan sajak kanak-kanak yang pernah mendapat anugerah buku kumpulan sajak kanak-kanak 2014. Kumpulan sajak kanak-kanak ini sebenarnya sesuai untuk dibacakan kepada kanak-kanak dan sesuai dibaca oleh kumpulan pembaca kanak-kanak itu sendiri. Kebanyakan ibu bapa datang ke kedai buku memilih buku kanak-kanak untuk dibacakan kepada kanak-kanak. Kedua-dua buku ini, kalau kita lihat dari segi unsurnya, saya sengaja mengumpulkan mengikut objek atau tema, katakan Ayam Berkukuk. Sebahagian daripada sajak di dalam ini berkisah dari cerita tentang binatang. Manakala Cantik Wajah Kakak lebih berunsurkan kepada sifat, keadaan dan perwatakan individu dalam keluarga. Misalnya kita kata antara jodohnya ialah adik dan kakak, Cantik Wajah Kakak, Apa Khabar Kakak, Ayah dan Ibu, Nenek Makan Sirih, Datuk dan Nenek, Jasa Ayah dan Ibu, Abang Baru Balik, Kakak Tubuk Padi, Adik Budak Baik, Adik Baca Buku, dan beberapa yang ada kaitan dengan persekitaran individu dalam sesebuah keluarga. Apabila kita sebut sajak kanak-kanak, dari segi laras bahasanya ialah sesuai dibaca, ibu bapa membacakan teks ini kepada anak-anak. Dan sengaja saya susun ini mengikut laras usia kanak-kanak antara 2 tahun hingga, maaf ya, antara 7 tahun hingga 12 tahun. Itu sasaran kepada kanak-kanak sekolah rendah.